Saya ni memang jenis suka dunia pemotoran ni. Kalau saya masuk pertandingan, contoh macam drift, drag ataupun apa ni yang hias-hias kereta tu, biasa kalau tak nombor satu, nombor dua. Itulah, orang rumah tak kisah ke awak hantar saya balik rumah ni? Tak. Single lagi. Okey. Awak pula? Saya belum kahwin. Tapi